23 tahun berkhidmat sebagai anggota Tentera Udara Diraja Malaysia TUDM. Ahmad Yuzi Zaini, 45 tahun, pulang ke kampung halaman di Jempol Negeri Sembilan selepas menamatkan perkhidmatan. Sempena sambutan Hari Pahlawan, wartawan Hana Adli Nasution Ahmad menjejaki veteran ATM itu yang menjadikan bidang keusahawanan sebagai kerjaya kedua. Saksikan. Beliau yang pernah ditugaskan sebagai pegawai pengiring motosikal dan mengiringi pegawai-pegawai kanan anggota tentera berkongsi pengalaman. Tugas dan tanggungjawab tersebut memerlukan komitmen yang tinggi. Cabaran dia tu sebagai rider lah kan. Rider ni memang besar lah kan. Dia punya tugas tu memang ni lah. Tugas dan tanggungjawab dia. Kena betul-betul macam tu. Perasaan suami isteri samalah. Bila suami bekerja macam tu kan, kita jadi risau. Tapi dah tanggungjawab dia tu, kita terima je lah benda tu semua kan. Selepas tamat perkhidmatan, beliau mengurat langkah ke bidang keusahawanan sebagai pengusaha roti. Menerusi suntikan geran melalui program pemerkasaan Veteran PUVET, Kementerian Pertahanan, beliau berhasrat untuk mengembangkan perniagaannya. Saya rasa memang saya nak kembangkan lagi. Ya. Kembangkan lagi. Cuma mungkin saya menghadapi kekangan sekarang ini daripada segi peralatan dan manpower. Lepas tu saya perlu cari lagi peluang untuk saya bawa masuk saya punya produk macam tu lah. Saya ada niat saya nak masuk ke kilang kan. Kerjaya kedua para veteran Angkatan Tentera sangat penting dalam usaha memberikan kehidupan lebih baik kepada golongan berkenaan selepas tamat perkhidmatan. Sekian lama mengabdikan diri berkhidmat dalam dunia ketenteraan, Pegawai Warren Udara II Besara Ahmad Yuzi Zaini kini bergelar usahawan pembuatan roti berjaya hasil